saya ijazahkan untuk tuan-tuan mengamalkan insya-Allah. Baca sebelum tidur. Untuk membina dalaman kita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datanglah rasul daripada bangsa kamu sendiri. Ini khitab kepada orang-orang Quraisy. Sifat Nabi ni azizun alaihi ma'anittum. Merasa getir di hatinya terhadap apa yang menimpa kamu. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam melihat kesusahan umatnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak sanggup nak tengok kesulitan umatnya. Contoh pada hari inilah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dalam situasi yang ada pada hari ini, Nabi sangat sedih terhadap apa yang berlaku terhadap umatnya. Pembunuhan, kezaliman, penindasan terhadap umat Islam. Nabi sangat sedih. Contoh penderitaan yang ditanggung oleh bangsa Uyghur di China. Seperti yang berlaku di Palestin. Di Palestin, Rasulullah SAW Muhammad, main tentera Yahudi dengan polis-polis dia, dengan kekuatan ketenteraan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Suruh ahli rumah tu keluar daripada rumah. Sebab rumah ni dah dibeli oleh rakyat warga Palestin, oleh warga Israel. Semua kena keluar. Rumah ni kena belilah. Rumah-rumah dah beli. Tuan dah berumai sampai. Riyah benlah lah semua. Masalah Sayyidina Muhammad. Sehingga rumah tu dimasuki oleh tuan baru. Orang Israel. Duduk rumah tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan tuan rumah ni kena keluar. Duduk di bawah pokok. Itu bukan satu kes. Ribu kes. Nabi tak berasakah tentang sesuatu yang menimpa umat? Nabi yang paling rasa sekali. Dia sebut, azizun alaihi ma'anittum. Kesusahan kamu, kesulitan kamu. Nabi lah yang rasa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi yang rasa. Allahu Akbar. Nabi pula harisun alaikum bil mu'minin. Nabi sifat Nabi teringin. Nabi nak umatnya beriman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sesungguhnya Nabi lah yang paling tahu hak mana yang benar di akhir zaman. Macam mana umatnya terfitnah, terikut kumpulan yang disangkakan benar sedangkan kumpulan itu tak benar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi rasa. Dan di hujung ayat tu Allah sebut Raufur Rahim. Raufur Rahim. Rauf ni kasihan belas. Rahim kita terjemah dengan penyayang. Dalam bahasa Al-Quran, dalam bahasa Arab, Ra'uf ni dia lebih halus lagi daripada Rahim. Kita terjemah kasihan belas. Mana Nabi SAW terhadap kita ni habislah. Macam mana seorang ayah dan ibu terhadap anaknya, begitu Nabi dan umatnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi sayang sungguh pada umatnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan ayat yang kedua terakhir, ayat yang terakhir daripada dua yang terakhir dalam surah Taubah ni, fa in tawallaw faqul hasbiyallah. Tapi kalau hangpa tak mau juga pada rasul ni, katakan hasbiyallah, cukuplah Allah. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illahu, tidak ada tuhan melainkan Allah lah tuhan. Betul? Alaihi tawakkaltu.
kepada dialah kami bertawakal. Apa itu? Oh, Rabbul Arsyil Azim. Dialah Tuhan pentadbir arasnya yang maha, arasnya yang hebat. Jadi ayat ni saya ijazahkan untuk tuan-tuan mengamalkan insya-Allah. Baca sebelum tidur. Untuk membina dalaman kita. Dan insya-Allah Saudara Sayyidina Muhammad segi kesihatan dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia akan buang virus-virus dalam diri kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hak buruk-buruk dalam diri semua ada. Ibarat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, orang yang nak format baru komputer ni, dia kena buang antivirus dulu kan. Lepas dia buang antivirus, barulah kita boleh format komputer kita. Nak buat perisian baru ke masalah Sayyidina Muhammad. Tapi kena buang virus dulu. Buang virus, antivirus, buang antivirus. Mana jahat-jahat kita, tak elok kita, semua akan dibuat dalam tidur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lepas tu, bila mana dah buang hata elok ni, jadi ketika itu, barulah kita boleh format, format baru diri kita. Lepas tu barulah kita nak buat perisian apa agak, baru boleh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka orang yang mengamalkan amalan ni, insyaAllah, salli ala Sayyidina Muhammad, jadi dia akan sihat badan dia, dia akan sihat ruhnya, dan dia akan sihat minda dia. InsyaAllah. Taib. Minda kita ni tidak ada stres, tidak ada tension, tidak ada tekanan. InsyaAllah. Mainlah ujian macam mana pun, kita akan sanggup, kita akan boleh hadapi. InsyaAllah di zaman mendepan. Dia manusia ni, kalau dia ganggu mental lebih, Allah Sina Muhammad. Tapi bila mana hak ni tak boleh nak dikuasai, hebatlah. Boleh berdepanlah. Mainlah ujian besar mana pun, insyaAllah. Jadi, kita mampu hadapi. Sebab dia rilis. Dia buang habis. Jenis-jenis. Jadi orang yang amal ni tak kenai makna tekanan, tak kenai makna stres, dan tak kenai makna tension. Tak ada. InsyaAllah. Baru boleh ditentera, boleh baru boleh, boleh boleh menjadi tentera Islam di akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini kepentingan dia. Kalau perang, salli ala Sayyidina Muhammad, tak mampu berhadapan dengan situasi yang mencengkam, sebelum perang dah kalah dah. Jadi ini penting. Minda kita kena sihat, minda kita kena kuat. Lepas tu kita kena kuat roh kita, rohani kita. Hal ni tak ada pada musuh kita. Hanya ada pada umat Islam. Dan kita kena sihat jasad kita. Tiga benda, tiga perkara ni, kalau sihat, mampulah kita hadapi sebarang ujian yang mendepan, insyaAllah. Nah, ini amalan kita lah. Amalan akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.